Pasembur, Pasembur. Wow. Selain nasi kandar, juga ada makanan yang terkenal di Pulau Pinang ni, Pasembur. Dan hari ni Riz berada di Padang Kota Lama untuk makan Hussain Pasembur King. Jom. Saya orang panggil Mamu Hussain lah. Nama penuhnya adalah Haji Muhammad Hussain Muhammad Syarif. Saya adalah pemilik Pasembur Hussain Pasembur King. Sejarah Pasembur Hussain ni dia wujud pada tahun 1987 dengan nama Hussain Pasembur. Sebelum tu kita pun menjaga juga. Ada menjaga mi goreng Pasembur tu simple punya. Jadi kita tak buat macam ni banyak item lah. Jadi sebelum tu father pun berniaga, father-in-law pun berniaga, pakcik kepada father pun berniaga juga. Jadi 1, 2, 3 boleh kata point to 4 generasi yang keempat lah. Yang generasi yang ke awal tu Mamu tak jumpa sebab apa, masa tu Mamu tak jumpa tok-tok semua, bapa, father-in-law, yang tu sajalah. Jadi mereka pun berniaga sejak tahun 1951. Father-in-law pun berniaga ni daripada 1951. Jadi orang masa tu kira tak ada macam ni lah. Kita pakai, ada yang pakai 3 roda, ada yang pakai 4 roda. Mamu sendiri pun pada tahun 80-an tolak dengan 4 roda. Bila kita datang ke Hussain Pasembur ni, kita tengok depan tu macam-macam pilihan ada. Dan sebenarnya ada lebih dari 25. Fresh ada, frozen ada, dan juga ada seafood. So, kita tengok, kita boleh pilih apa kita nak. Tapi mungkin untuk orang yang susah sikit nak pilih apa, sebenarnya dah ada set dekat sini. Kita datang, kita boleh order set terus di mana dia dah pilih apa sesuai dalam set tu. Dan juga set boleh ikut bajet kita. Ada set harga dia RM10. Ada RM25 dan ada yang premium RM50. Dan Riz ambil set C yang RM50 ni. Wow, bapak besar depan ni. Riz pun belum makan lagi. Kita dah tengok kita ada ketam. Ketam ada. Apa lagi kita ada? Wow, macam-macam. Sausage pun Riz nampak. Tahu, telur, cucur udang. Satu yang Riz suka pasal ni, appearance dia, rupa dia sebenarnya adalah kuah. Kuah kacang tu yang warna merah tu, kita tengok memang nampak exciting lah. Depan kita macam wow. Okey, kita makan. Rasanya Riz tak perlu bagi tahu, tapi yang ni memang untuk sharing lah. Kalau seorang nak makan yang ni, banyak. Dia siap bagi dah 2 ni, tapi Riz akan makan seorang. Okay, satu yang disuka pasal Pasembur ni sebenarnya adalah tahu dia. So memang ada campur dalam ni. Dan bila kita makan, tahu tu tengah dia betul-betul lembut. So kita dapat rasa dan tekstur lembut tahu tu. Riz nak cerita sikit pasal Pasembur ni. Sebenarnya Pasembur ni kalau kita ikut sejarah dia, dia kira salad. Betul, salad, sebab dalamnya ada timun dan juga sengkuang. So yang ni sebenarnya dah campur dalam ni, tapi kira adalah salad sikit, kira healthy sikit boleh lah sebab ada salad dalam dia. Tapi macam Riz cakap, yang set C ni, yang set RM50 ni memang sesuai untuk sharing. Mungkin bukan 2-3 orang tapi 4 orang boleh makan sebab ada macam-macam dalam ni dan portion dia memang besar. So Riz nak suggest kalau datang sini, kalau nak ambil Pasembur, kalau nak ambil set ke, kita nak buat set sendiri, ambil semua,
Jangan segan tanya harga dulu sebab kita nak tengok apa yang kita dapat dalam tu. So datang sini tengok apa kita nak, tanyalah harga dulu supaya kita dapat apa kita nak dalam pinggan tu. Tapi kalau kita nak senang, Wish cadang ambil set. Ada 3 set tu, set A RM10, set B RM25 dan set C RM50. So Wish recommend ambil lah set. Tapi bukan sahaja Pasembur ada dekat sini, tapi ada lagi yang istimewa yang sebenarnya ada dalam Pasembur tapi juga kita boleh ambil asing macam ni. Nama dia Cucur Udang. Kita semua tahu Cucur Udang tu apa, tapi sebenarnya dekat sini ada 2 jenis Cucur Udang ni. Okey, so kita ada satu yang ni. So yang ni kita boleh panggil dia macam Cucur Udang biasa. Dan sebenarnya yang ni kalau kita tengok tekstur dia memang crispy, memang ada rangup tu, ada crisp tu. Tapi ada lagi satu, nama dia Cucur Udang, udang lebih, udang banyak. So dalam ni sebenarnya kalau tengok dia lagi besar dan lagi banyak udang dalam ni, dan dia punya tekstur macam dia lagi gebu sikit tu. So Riz nak cuba, kita cuba yang biasa dulu. Kita masih dapat rasa udang dari cucur udang tu, tapi tekstur dia yang mahal, yang tekstur crispy tu. Okey, itu yang biasa. Sekarang kita nak cuba yang udang banyak. So yang ni orang boleh nampak kat tengah tu, dan juga udang. Yang ni betul-betul banyak udang dalam tu. Yang ni kita cicah sos sikit, lepas tu kita macam saya cakap lah, tekstur yang gebu tu sekali dengan sos kuah tu macam dah surap sikit dalam dough kat tengah tu. Okay, untuk cucur udang ni Wiz nak cerita sikit pasal harga dia. Kalau ambil yang udang banyak, yang udang lebih ni, yang gebu tu, harga dia RM3 hingga RM4 untuk satu. Kalau kita ambil yang rangup, yang biasa, harga dia RM2 hingga RM2.50. Wish cadang kalau suka yang rangup, nak crispy, ambil yang biasa. Kalau nak udang banyak dan nak yang gebu, ambil yang udang banyak ni. Bahan yang mana kita campur 100% sebab kita orang Islam, kita pastikan halal dan bersih dan fresh. Bahan-bahan yang mana dalam kuah tu kira macam-macam lah untuk nak pastikan kuah tu sedap. Sebab tu dia orang cari cucur udang, boleh buat ketam udang, frozen food, baby kentang boleh masak, boleh rebus, taukuang boleh goreng. Tapi kuah tu penting. Untuk pastikan kuah tu cukup sedap, kita punya bahan-bahan tu dan modal untuk kuah ni memang orang kata berasing lah. Okay, so juga dekat sini Riz nak cerita sikit pasal kuah. Sebab lain sikit daripada kuah yang lain. Dan sebenarnya yang ni kuah kacang, tapi dia bukan kuah kacang yang mungkin kita dah biasa makan dekat KL ke, kuah kacang yang kita makan dengan nasi impik ke. Sebenarnya dia ada satu kuah yang memang istimewa, memang khas untuk Pasembur ni. Sebab ada macam-macam rempah, spices, ingredients dalamnya yang buat dia special. Kita nak cerita pasal rasa dia, kita kena rasa sikit kuah dulu. Okay. Jadi kita nak cerita pasal rasa dia. Rasa kacang memang ada, tapi rasa dia kacang manis, sikit masam dan juga sikit pedas. Satu yang ni suka, dia memang smooth lah. Dia bukan macam banyak ketulan kacang dalam tu. Dia memang smooth bila kita makan. Lebih kepada manis, masam sikit. Pedas ada, tapi bukan pedas yang banyak lah. Pedas sikit-sikit. Memang pedas yang kita boleh makan banyak macam ni. Tapi tekstur yang smooth tu nice. Sekali dengan warna dia, color dia memang menarik lah.
mana ada warna macam ni dalam kuah yang lain. Itu yang memang special lah bagi Riz. Dan lagi satu yang bagi Riz yang istimewa dengan kuah kacang ni, sebenarnya yang ni resepi 3 generasi. So resepi ni memang resepi lama, resepi autentik yang asal tu 3 generasi. Dan juga dia tak adalah pakai MSG, tak ada macam apa-apa tambahan tu. Rasanya itu yang membezakan dia dengan kuah kacang yang lain. Jadi kalau korang semua sendiri nak rasa Hussain Pasembur ni, boleh datang ke Padang Kota Lama, Georgetown, Pulau Pinang dan rasa semua pilihan Pasembur yang ada dekat sini. Dan juga sekarang ada promo. Kalau datang sini dan kita belanja RM20 dekat sini, kita boleh dapat 20% discount di beberapa attraction di Pulau Pinang ni. Kita boleh pergi ke Ghost Museum, Magic World, Malayan Cultural Magic Show ataupun Ice Bar. Spend dekat sini, kita dapat diskaun di attraction tu. So Riz nak jemput semua orang datang sini. Kedai dia buka pukul 12 tengah hari sampai pukul 12 malam setiap hari. Datang sini, cuba Pasembur dekat sini. Kalau risau pasal jam ke, traffic ke, macam-macam, sebenarnya boleh order di GrabFood, Food Panda dan juga Go Eat Delivery. Dahsyat lah. Sekarang ni Pasembur boleh order online juga. So Riz nak jemput semua orang datang sini dan rasa Pasembur kat sini. Itu saja untuk hari ni. Banyak lagi Riz nak makan, so kita makan. Yang pentingnya Mamu kena terima kasih dengan pelanggan-pelanggan yang sentiasa datang menjamu selera di Padang Kota dengan dekat Hussain Pasembur. Jadi Mamu cukup alhamdulillah syukur dan sangat terima kasih. Ribuan terima kasih kepada pelanggan-pelanggan yang menyokong saya. Kalau ada apa-apa lebih, ada kurang, boleh bagi tahu saya. Masuk dalam Google, ada saya punya nombor, semua boleh kontak saya. Apa-apa komen, ada lebih ke kurang ke, boleh komen dekat saya supaya kita akan membetulkan perniagaan kita dan makanan kita, memastikan kepuasan pelanggan kita ni. Saya juga menjemput seluruh warga Malaysia semua ni, bukan kata Malaysia saja, orang daripada Indonesia pun ada, daripada Brunei pun ada. Ramailah merata tempat datang makan dengan Hussain Pasembur ni dekat sini, menjamu selera dan bagi support dekat kita, insyaAllah. Betul-betul kenyang Riz makan Pasembur ni, dan Riz nak recommend, Riz nak cadang korang semua datang ke Padang Kota Lama dan cuba Hussain Pasembur ni. Bukan saja makanan yang sedap, tapi suasana pun best sebab kita makan tepi laut. Tapi rasanya itu sahaja hari ni. Terima kasih semua tengok. Jangan lupa subscribe Destinasi TV dan kita jumpa lagi.